Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ingin berkongsi sedikit tentang tajuk nouns. Okey. Pertama sekali saya akan bagi definisi apa itu nouns. Okey. Dalam bahasa Melayu, nouns adalah kata nama. Ya, dalam bahasa Melayu, nouns adalah kata nama. Apa dia kata nama? Okey. Kata nama ialah sebarang benda. Okey, sebarang benda di dalam dunia ini, sebarang benda di dalam dunia ini yang mempunyai panggilan ataupun nama. Okey, apa sahaja yang ada di dalam dunia ini yang ada nama, yang ada panggilan. Maksudnya kita panggil benda tu dengan nama dia. Okey, nama dia. Okey. Contoh, okey, katalah kipas, okey, fan, kipas, nouns. Kereta, car, okey, nouns. Aeroplane, okey, kapal terbang, nouns. Okey, chair, kerusi, nouns. Teacher, okey, teacher, guru, nouns. Okey, plumber, okey, plumber, nouns. Tak kira sama ada pekerjaan ke, apa sahaja ke, manusia ke, haiwan ke, benda ke, bila dia ada nama, okey, kita panggil dia nouns. Okey, bila dia ada nama, kita panggil dia nouns. Dan nouns ni pula ada kategori, ada kategori dia, ada kategori dia, singular dan plural. Okey, apa dia singular nouns dan apa dia plural nouns? Okey, seperti mana saya cakap tadi, nouns ialah kata nama. Okey, semua benda atas dunia ini yang ada nama adalah dipanggil nouns. Dan singular bermaksud satu ataupun tunggal. Okey, manakala plural bermaksud lebih daripada satu. Mungkin dua, mungkin tiga, mungkin seratus, mungkin lima ratus dan sebagainya. Okey, jadi nouns adalah kata nama, manakala singular. Okey, adalah tunggal atau ataupun satu, dan plural adalah lebih daripada satu. Jadi, apa maksud singular nouns dan apa maksud plural nouns? Okey, lihat di sini ya. Singular nouns ialah seperti mana kita tahu, kata nama tunggal. Contoh, katalah kita kata car, kereta, car, kereta. Okey. Chair, okay, kerusi, okay, kita padam dulu ya, kita padam dulu, okay, yang plural ni kita padam dulu, okay. Apa lagi? Aeroplane, okay, aeroplane, kapal terbang. Marker, marker, macam marker pen, yeah. Okay, apa lagi? Flower. Book. Okey, apa lagi? Eraser. Okey. Bottle. Bottle. Apa lagi? Whiteboard. Whiteboard. Okey. Horse. Kuda, kuda. Apa lagi? Bird. Burung. Okey. Apa lagi? Semua benda yang ada di atas dunia ini yang mempunyai nama ataupun panggilan, kita namakan nouns. Okey. Oleh kerana nouns ini satu, maka kita panggil dia singular. Dalam bahasa Inggeris, kalau nouns itu satu atau tunggal,
kita tidak meletakkan apa-apa di atas perkataan ini ataupun perkataan asal. Contohnya, satu kereta. Okay? Satu kereta, car. Ataupun a car. Okay. Satu kerusi ataupun sebiji kerusi. Ataupun sebuah kerusi, a chair. Maksudnya, a car, satu kereta. Satu bermaksud tunggal ataupun satu. Ha? A chair, sebuah kerusi. Ha? Satu kerusi. Okay. A bottle, satu botol. Ataupun a bird, seekor burung. Jadi, semua benda nak, semua benda di atas nama dia, semua benda di atas dunia ini yang yang mempunyai panggilan nama kepada benda tersebut, okey, nama kepada benda tersebut kita panggil nouns. Okey, nouns. Alright, manakala plural pula ataupun kita eja kat sini plural, plural bermaksud lebih daripada satu. Okey, lebih daripada satu. Singular tadi satu ataupun tunggal, manakala plural lebih daripada satu. Mungkin dua, mungkin sepuluh, mungkin seratus, mungkin seribu dan sebagainya. Dalam bahasa Inggeris, jika nouns itu banyak ataupun lebih daripada satu, kita kena letak huruf S. Kita kena letak huruf S kepada nouns yang singular tadi. Okay, nouns yang sama, cuma kita letak S di contohnya. Okay, contoh. Okay, yang tadi singular. Sekarang ni kita tengok plural nouns. Okay, jika tadi car, yang pertama car. Singular car. Kalau plural, dia dah tak jadi car, dia jadi cars. Kita letak S di belakang perkataan tadi ataupun perkataan nouns tadi. Bird. Okay, bird. Singular. Jika kita nak jadikan dia plural, kita kena letak S di belakang. Ya? Yeah? Chair. Chair, kerusi. Jika kita nak jadikan dia plural ataupun banyak ataupun lebih daripada satu, okay, kita kena letakkan S di belakang. Okay. Dan jika contohnya teacher. Okay. Teacher, guru. Teacher. Teacher. Kalau ramai guru, lebih daripada seorang, kita kena letak S di belakang perkataan teacher. Jangan letak di hadapan. Letak di hadapan, salah. Kita kena letak huruf S di belakang nouns yang plural. Okay? Nouns yang plural. Kita letak S menunjukkan dia adalah plural. Plural bermaksud lebih daripada satu, manakala singular hanyalah satu. Ha? Seperti mana? Kalau cars, plural, singular, car. Kalau birds, plural, singular, bird. Okay. Kalau chairs, plural, singular, chair. No S. Ha? Kalau teachers, plural, singular, dia jadi teacher. Ha? No S. Right? Saya rasa murid-murid sudah faham. Okay, so student sudah faham. Nouns, kata nama. Okay, segala nama yang ada di atas dunia ini, segala panggilan bagi benda ataupun haiwan ataupun apa sahaja yang ada nama, kita panggil nouns. Dan nouns terdiri daripada dua jenis. Okay, singular, tunggal. Okay, ataupun satu. Okey, contoh car, bird, chair, teacher dan banyak lagi. Berjuta-juta lagi. Dan plural, lebih daripada satu. Cars, kena ada S, menunjukkan dia banyak. Okey, birds ada S, chairs ada S, teachers ada S dan berjuta-juta perkataan lagi dalam dunia ini
yang menunjukkan banyak. Jadi, okay, jadi bila kita apa nama ni, kalau kita nak menggunakan perkataan ataupun noun tadi, nak menunjukkan benda tu satu, kita gunakan perkataan ataupun noun. Perkataan tu adalah asal. Okay, asal, tidak ada penambahan huruf. Jika kita nak gunakan perkataan itu nak menunjukkan benda itu banyak, okay, ataupun orang itu ramai, kita kena tambah S di belakang perkataan tadi. Ya, di sini. Okay, itu adalah nouns singular dan plural.